Salam sejahtera dan selamat petang kepada rakan-rakan media. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat menyambut Huwana iaitu Hari Wartawan Nasional. Terima kasih kerana sudi hadir buat liputan berhubungan dengan isu yang hangat pada ketika ini. Hari ini kita sedang menangani penghakisan kepercayaan awam yang sangat serius. Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM selaku agensi di bawah Kementerian Komunikasi telah mengeluarkan arahan kepada semua syarikat telekomunikasi menyerahkan data panggilan telefon orang ramai di Malaysia tanpa persetujuan tanpa ketelusan tanpa sebarang perlindungan keselamatan privacy. Kerajaan mengatakan ia adalah untuk pengumpulan data bagi keperluan statistik rasmi tetapi apabila kita menelitinya ia melibatkan sejarah lokasi ID peranti log panggilan corak akses internet ini jelas bahawa ia bukan hanya semata-mata mengenai data tetapi ia juga adalah untuk tujuan pengawasan ataupun kawalan. Isu pokok. Apa reaksi kerajaan apabila orang ramai membangkitkan kebimbangan? Mereka disekat, disenyapkan. Penganalisa politik Lim Sian Si terkenal dengan kritikan yang bersandarkan kepada fakta, mengulas tentang dasar-dasar kerajaan, menerima akibatnya apabila laman media sosial Facebook beliau yang memiliki puluhan ribu pengikut dengan jumlah capaian lebih daripada jutaan views atau jum, ataupun million views digantung tanpa amaran tiada penjelasan hilang begitu saja Alif Ahmad pengasas skrut yang juga pempengaruh hanya mencadangkan pemeriksaan latar belakang terhadap individu berprofil tinggi menerima nasib malang apabila sekumpulan polis bersama dengan pegawai SKM menghabiskan lebih daripada 5 jam di bengkel pemeriksaan kenderaan skrut auto milik beliau di Kuala Lumpur untuk melaksanakan waran geledah. YB Amira Aisyah, Ahli Dewan Undangan Negeri bagi kawasan Puteri Wangsa Johor Bahru, dipanggil untuk disoal siasat berhubung dengan penganjuran himpunan membantah pelantikan semula Ketua Persujaya SPRM. Terbaru, YB Rafizi Ramli, Ahli Parlimen Pandan, Menteri Ekonomi yang meletak jawatan seorang pemimpin kanan dalam parti pemerintah bercakap mengenai ugutan yang dihadapi oleh netizen biasa yang mengulas mengenai pemilihan parti PKR beberapa telefon dan kad SIM mereka dirampas. Ada yang memberitahu mereka sedang dalam siasatan. Jika seorang menteri yang baru saja meletakkan jawatan, penyokongnya dan pengulas bebas semuanya menjadi sasaran, maka ini bukan lagi isu partisan. Ini sistemik. Begitu juga dengan sayap pemuda MCA, saudari Wong Siuman, ketua pemuda MCA Pahang dipanggil oleh polis untuk disoal siasat hanya kerana membangkitkan persoalan berhubungan dengan arahan SKMM yang minta syarikat telco serah data pelanggan mereka. Dan kini disebabkan beliau masih di hospital dan dirawat, beliau tidak sempat untuk dirakam percakapan dan beliau telah memberitahu saya akan hadir ke Bukit Aman sebaik saja keluar dari hospital apa yang kerajaan fikir kita semua ini percaya bahawa pengumpulan data ini tiada kaitan dengan pengawasan dan kawalan terhadap rakyat? Kerajaan mungkin berkata tiada apa yang perlu dirisaukan. Realitinya semakin kuat kerajaan menafikan, semakin ramai rakyat Malaysia disekat suaranya. Jadi apa yang dipertaruhkan? Jangan nafikan kebenaran. Data yang dikumpulkan ini boleh dijadikan sebagai senjata. Ia boleh memberitahu kita di mana anda tidur, dengan siapa anda bercakap, ke mana anda pergi, sama ada anda telah menghadiri sesuatu protes atau melawat hospital, hadir program politik apabila data ini berada di tangan orang politik yang tidak bertanggungjawab dengan memanipulasikannya dan tidak sehaluan dengan kita, maka persiap sedialah menerima akibatnya. Pendirian MCA. MCA berpegang teguh terhadap accountability data dan hak privacy rakyat Malaysia. Ini bukan bermakna MCA menolak pembangunan dan kepesatan teknologi. Sebaliknya, kami bangun mempertahankan rakyat dan memerangi penyalahgunaan. Sekali lagi, memerangi penyalahgunaan. Kami mencadangkan pertama, protokol pengecaman individu iaitu anonymization protocols yang telus di audit secara bebas. Kedua, pilihan keluar opt out untuk pengguna membolehkan individu menolak atau menarik diri daripada menyertai suatu aktiviti seperti menerima komunikasi pemasaran tidak berselindung dengan terma perundangan yang kabur. Ketiga, mewajibkan perundingan awam sebelum membuat pengumpulan data di masa akan datang. Keempat, pembaruan undang-undang untuk memperkasakan akta perlindungan data peribadi PDPA dan diperluaskan meliputi agensi-agensi kerajaan. Kelima, tempoh pemadaman data yang boleh dikuatkuasakan. Dasar ataupun peraturan yang menetapkan tempo suatu data peribadi mesti dipadam dan pihak berkenaan wajib mematuhinya. Keenam, menghentikan segala bentuk ugutan atau ancaman alam cyber. Rakyat Malaysia berhak untuk bersuara tanpa rasa takut. Ketujuh, mekanisme pengawasan yang benar-benar bebas bukan sekadar pak turut kepada pihak tertentu. Jadi sebagai penutup, ini bukan isu politik. Sebaliknya, ia melibatkan kepentingan awam. Apabila kritikan disekat dan pengumpulan data dipenuhi dengan intimidasi, menakut-nakutkan, mengugut atau memberi tekanan, maka ia bukan lagi hanya mengenai statistik. Tetapi ia menimbulkan persoalan sama ada ini negara demokrasi atau sebaliknya. Data adalah kuasa. Semua maklum, kuasa yang tidak dikawal membawa kepada penyalahgunaan. Jangan tunggu sehingga privasi menjadi mainan mereka yang memiliki kuasa dan penguasaan ataupun kawalan yang menceroboh privasi menjadi kebiasaan. Itu saja kenyataan saya. Kita pada hari ini membentangkan satu position paper tentang mobile phone data collection by MCMC. Ini adalah kenyataan rasmi pendirian rasmi parti kita setelah kita menjalankan penyelidikan yang agak menyeluruh tentang perkara ini. Jadi apa yang saya nak katakan pada hari ini ialah pertama lebih banyak prioriti yang ada kepada pihak berwajib seperti MCMC. Kita lihatlah berapa ramai orang, beribu-ribu orang menjadi mangsa kepada skamer dan apa tindakan yang diambil oleh pihak MCMC. Kalau kita lihat apa yang dipaparkan, masih ada advertisement yang berunsur skamer. Bukankah ini lebih penting ditangani oleh pihak MCMC daripada melenyapkan kenyataan ataupun pandangan yang berlainan dari segi fahaman politik ataupun walaupun kadang-kadang merupakan kritikan terhadap sesuatu dasar. Saya rasa yang penting ialah kita melindungi orang awam. Tapi jangan gunakan helah kononnya kita nak mengumpulkan data, aggregate data sudah memadai. Okay? Jadi kita memang serius tentang perkara ini. Apa yang betul kita kata betul. Apa yang baik kita sokong. Apa yang tidak baik kita harus menyatakan pandangan kita. Menyuarakan kekhawatiran kita untuk dipertimbang, dipertimbangkan dan diambil tindakan oleh pihak berkuasa. And today I'm a bit saddened because to me you just Bully a little girl, Wong Siu Man. I said it first. I quoted South China Morning Post, and it was also reported in the Age, as uh, reflected in the position paper. And now you bully a little girl. And what about SCMP, South China Morning Post? You think? This paper did not report accurately, take action. I dare you. If you think they have made a mistake or blunders, your job is to correct it. Correct? And again, it was reported in the H and no action was taken. I'm not suggesting that they should take action. If you think the report is misleading, you had to do something. If we quoted this report, Unless this is a fake news. We are quoting the genuine news, news report. What's wrong with that? Are you saying that you should also investigate other people like Vika And a lot of people use this. Those who have read these two reports, are you calling them one by one? And the simplest way is to send a letter, letter of demand, to the media. I'm not encouraging them to do so, but if you think Okay, you need to fight the case, or you want to correct the statement, and you, by all means do it. I started it, and Schumann follow mm -hmm. what we have quoted, the, uh, uh, the South China uh, Morning Post, mm -hmm. and also the H report. Mm -hmm. You can check the date and the, the date of report, and when she quoted mm -hmm. this report. Mm -hmm. Come on, people like Rafizi, I never mm -hmm. supported him. Mm -hmm. But now he become the victim. Mm -hmm. Amira from Muda used to criticise MCA, mm -hmm. but this just universal uh, uh, issue. Mm -hmm, mm -hmm. We are not talking about partisan. Mm -hmm. We are not talking. You support me or I don't support you. No? it's a matter of my rights and your rights. You have the speech freedom, mm -hmm. and we, all Malaysians must treasure this. Mm -hmm, mm -hmm.